sesuai dengan cita-citanya merasmikan Pesta Bonda Baganza 2019. Minda saya untuk organize event atau expo di dalam hutan. Quran is the Kalamuah. Ada tiga tiga kita jaga sister woman. Apa? No happy Latinos. Kumpulkan semua peminat-peminat bonda daripada seluruh Malaysia. Kami rasa best sangat berulang, berjumpa dengan bonda live and then other less lagi.